Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bertemu lagi dalam uh, video yang sekarang dan alhamdulillah dah banyak video yang kita letakkan dan banyak video yang telah kita bahaskan tapi telah kita stop telah sedikit tempoh sebab kerana kesibukan saya dan hari ini kita akan bertemu lagi dalam satu topik yang baru yang saya letak tajuk apakah level ngaji nahu untuk baca kitab Arab untuk sampai layak baca kitab Arab. Soalan ini diberikan kepada saya jadi saya ni bukanlah orang yang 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 kita kata ahli lughah tapi kita tahu baca kitab Arab. Ini mana-mana orang mengaji dia akan tahu baca kitab Arab. Lalu bila dia baca kitab Arab tu adakah dia tahu semua baca semua jenis kitab Arab? Ya dia tahu baca semua jenis kitab Arab. Tapi kita orang dia kerana kita orang ajak jadi orang tertanya-tanya, aku ni nak mengaji Nahu sampai mana yang nak boleh baca kitab Arab ni? Ya, dan aku ni nak kena ngaji sorof sampai mana? Yang nak belajar cerita cerita Arab. Lalu saya nak jawab bahawa soalan yang ditanya tu sebenarnya uh, tak kita kita tak mampu untuk berikan jawapan yang paling tepat kerana semuanya bergantung kepada praktikal masing-masing, masing Jadi macam ni, ada orang yang dia ngaji Ajrumiyah dengan syuruh-syuruh Ajrumiyah, syarah Ajrumiyah dia ngaji itu Tuhfatul Sianiyah Mukhtasar Jiddan Al-Fawaid Kafi apa Khalid al, uh, khali al azhar uh, Kufrawi dan bagainya dia banyak syarah dia baca banyak dan dia lepas tu dia tak mampu untuk baca kitab Arab sendiri ada yang mana dia ngaji jurumiah dengan satu syarah lepas tu dia ngaji mutamimah berserta satu syarah lepas tu dia pergi baca alfiah tak mampu baca kitab Arab lagi jadi kita kata untuk orang tu boleh cepat cepat kita Arab Kalau kita nak katalah kalau ikut aturan yang mana kita susun Maybe maybe dia yang ngaji Ajrumiyah satu, Salah satu syarah Ajrumiyah dan saya suggestkan Tuh Lalu dia baca kitab Mutamimah Lepas tu dia banyak praktikal Banyak praktikal membaca kitab sebenarnya Lepas tu tangan dia sebelah kamus satu Sebelah ha, gitu. Untuk sampai level Untuk sampai level kita nak mudah faham Lepas tu dia sering baca kitab Arab. Dan nak untuk mula baca kitab Arab, maybe dia kena mula secara teratur. Dia ambil buku Kisah-Kisah Nabi Yin, Dila Atfal, Syekh Abu Hassan an nadwi Lepas tu dia baca kitab Qiratul Rashidah, Syekh Abu Hassan an nadwi Lepas tu dia banyak baca kitab yang lain. Dia buka kitab-kitab yang yang usulnya lebih mudah. Macam, kalau fik dia baca fik contemporary. Jangan baca fik yang turas, Uh, baca fik kontemporari sebab masalah tu lebih senang nak digambarkan. Dia baca fik gap tapi dia baca fik yang kontemporari. Habis tu barulah dia make naik untuk baca kita-kita fik terus. Itu saja. Tak payah susah-susah. Saya bukan nak Saya bukanlah nak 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 nak, nak, nak meremeh-remehkan kitab tak juga dan saya pun tak adalah nak nak menyulitkan orang dalam benda ni. Saya santai je Baca ni baca. Nampak? Buat santai jalankan ilmiah kita, ilmu kita dengan santai. Betul. Kata orang, mana boleh santai? Nak ajar ilmu tak boleh santai. Betul. Kalau nak ngaji ilmu tak boleh santai. Manda kata apa? Mana boleh kita nak duduk senang lenang? Tak. Maksud saya adalah kita tak adalah nak pecah kepala sangat. Tapi kita jalan dengan cara yang sepatutnya. Ramai orang kan? Saya nampak perasan benda ni. Bila masa dia nak baca kitab, dia tak nak baca kitab senang-senang. Dia terus nak, ngaji, nak, nak baca kitab yang susah. Memang tak boleh lah. Kenapa tak boleh? Kerana akal kita ni tak terbiasa dengan benda tu. Di istilah macam ni. Kita orang Malaysia. Pindah ke UK. Pindah ke UK. Atau pindah ke Turki. Ambil misalnya Turki. Orang kat sana tak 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 adat macam um, makan nasi macam kita makan semua tu kan. So, lepas tu orang kat sana asyik makan sabi. Tak apa. Lepas tu dia orang makan zabadi semua tu. Kita tak biasa benda tu kan. Jadi kita susah lah. Tapi kalau kita duduk orang sana Kita sikit-sikit belajar makan Sikit-sikit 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 Biasa Ya kalau pernah duduk kat, pernah duduk kat Mesir Dia pernah dengar tak satu nama makanan namanya saminah? Uh, Samina Samina ni Makanan yang dipenuhi dengan lemak-lemak je Lemak bahagian-bahagian organ-organ binatang uh, Lembu kan But, Nak makan benda ni berat sangat-sangat tapi orang yang dah duduk lama sikit lama dia berasa kusar rumah tu Lama-lama nak makan saminah ni rasa ringan Jarang ada saminah sebab uh, Saminah dianggap sebagai makanan makanan yang taklidi lah Orang susah nak buat dan harganya mahal Satu rarif tu pun dah 5 LE ke 10 LE So mahal Itu itu misal Jadi bila kita nak baca kita Arab ni Kita anggap lah macam ni Kita usaha Usaha untuk mudah selalu membaca Itu usaha Tapi jangan terus naik tinggi Dan baca kita Contemporary dulu di antara kita Kategori berambak kitab. Di antaranya, saya boleh bagi misal, guru kami Syekh Hisham ada buat kitab namanya Imta'um Najib Syarah Matan Raya wa Taqrib. Baca yang tu. Dari awal sampai habis. Akan datang perkataan-perkataan yang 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 susah-susah, itu je kita cari. Lepas tu, lagi Habib Hasan Al-Kaf, kitab, Taqra Asad. Dah baca kitab dia, mudah sangat-sangat. Lepas tu, apa lagi kitab fiqah? Kalau fiqah lah kan, sebab kita bahas tentang fiqah. Apa lagi ya? Kalau pernah dengar kitab nama Anman Halul Warif Syarah Mukhtasar Latif Senang Senang sangat-sangat uh, Banyak lah Susah nak cakap benda kita-kita kan Atau uh, Ataupun kalau nak tengok Iqna Iqna Tapi bukan Iqna yang lama Al-Mukhtar Minal Iqna Yang dijadikan silibus Di Ma'ad Mu'az Baca tu Itu bukan Iqna Itu Mukhtar Dia ambil masail Bahkan terkadang beberapa perkataan Dia mudahkan pun Dia ubah perkataan tu uh, oleh itu, Santai je Cara ni dengan tenang Tetapi dengan secara teratur Usaha tapi dengan teratur Oleh itu insyaAllah Lepas tu kita akan sampai Kepada level yang mana level Ini saya cerita Terus terang Saya Takut nak baca Ikhnaq Orang kata usul ni susah Lalu saya tak baca Bodoh kan Tak baca Lama Lalu satu hari tu Bila dah Saya kan dah biasa Saya biasa dengan kita Arab Lalu satu hari tu Saya buka Ikhnaq Saya baca hampir 50 buku surat. Saya termenung seorang-seorang. Mana susahnya tu? Tak jumpa, saya tak jumpa susah. Yang saya jumpa, santai. Ada beberapa perkataan yang kemudian kita tak faham. Jadi kita buka kamus. Itu je. Dan ambil faham, pelajar ilmu perlu ada kamus di tangan. ada kamus. Tak ada kamus, tak jadi pelajar ilmu. Sebab kita bukan bahasa kita. Apa yang kita ngaji, bukan bahasa kita. Kena ada kamus. Busuk-busuk kamus, Oxford. Kalau pandai manfaat, jadi. Bijak macam nak cari kitab, cari kalimat, jadi. Sebaik-baiknya adalah kitab Mu'ajam Wasid, Sarak. Tapi kalau orang tu ada kamus miftah, berjelit, ada kamus besar dewan tu, yang besar tu tu, RM120 ataupun RM90 kat Malaysia ni, tapi tak guna, tak kerti cari kalimat, apa faedah? Tak ada faedah pun. Faedah pada banyak kita guna sampai lunyai, itu yang kita nak faham. Jadi, saya harap maklumat sedikit ni dapat membantu orang yang macam dia nak baca gaji kita baca kita Arab, macam mana nak naik perlahan-lahan macam mana nak sampai itu dan saya tak pernah anggap benda tu susah sebab saya didik diri saya dengan membaca kitab Manhajiyah lalu saya usaha untuk membaca dan saya bila saya baca saya menilai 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 macam mana cara nak bagi mudah jelas kat itu saya harap pengongsi ini bermanfaat dan kalau manfaat sharekan dan like and share dan bagi tahu pada kawan-kawan kita untuk mengambil manfaat insyaallah subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu alaihi wasallam muhammad wa